Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan rasa duka cita dengan kenyataan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang yang dibuat pada 20 Februari lalu. Tuduhan tanpa kehadiran terhadap menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin iaitu Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan menjadi pilihan terakhir Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Seorang wanita warga Thailand maut dipercayai ditolak teman lakinya dari tingkat 23 sebuah kondominium di Setia Alam Shah Alam lewat malam Rabu. Ratu Terjun Negara Datuk Panda Lela Rinong dan Nur Dabita Sabri disingkirkan daripada program Road to Gold RTG. Perincian pengenalan akaun 3 KWSP akan diumum April ini termasuk mekanisme simpanan dan pengeluaran akaun berkenaan. Sejumlah 20,000 kotak bantuan makanan seberat 240 tan selamat sampai di Gaza untuk disalurkan kepada penduduk di sana. Angka korban di Gaza kini dilaporkan melebihi 30,000 nyawa sejak keganasan yang dilakukan rejim Zionis Israel bermula pada Oktober lalu. Raja Norway, Raja Harald V yang kini sedang menjalani rawatan di Hospital Sultanah Maliha di Langkawi semakin pulih daripada jangkitan. Thailand akan mengharamkan penggunaan ganja bagi tujuan rekreasi menjelang akhir tahun ini. Lelaki terkaya di India, Mukesh Ambani, memulakan pesta pra-perkahwinan mewah untuk anaknya dengan memberi makan kepada lebih 50,000 orang di kampung halamannya.